Those who have received offer letters from Tabung Haji to perform the Hajj pilgrimage but are not able to proceed with the journey as they failed the health screening should accept the decision with an open heart. Minister in the Prime Minister Department, Senator Adato Idris Ahmad, said the health screening was a condition set by the Saudi government and not by Tabung Haji. Yang dikenakan oleh pihak kerajaan Saudi. Kita tidak kena apa-apa syarat pun. Kesihatan, BMI, serius tak serius. Mungkin kita kena meraihkanlah kerana pandangan-pandangan mereka di segi sudut apa daripada kesihatan mereka sana. Terutamanya mereka pun juga nak mengelak daripada masalah apa COVID ni. Yang keduanya kerana cuaca sana mungkin agak panas. Mungkin jangka agak panas. Cuaca di sana mungkin mencecah sampai hampir dekat 50 darjah. Mungkin faktor-faktor ni kita kena meraihkanlah. Kerana itu adalah pandangan daripada mereka. Bukan tukar syarat daripada Tabung Haji. He told this to reporters after opening the Rehlah di Jannah program Series 1 2022 at the Darul Bakar village today. According to him, Tabung Haji has issued the offer letter for the second call for the group of Malaysians who are eligible to perform the Hajj pilgrimage for the 2022 season. Yang ditolak. Yang kita telah buat panggilan kedua. Kita beri masa panggilan kedua. Kalau ada masa lagi yang tolak sebagi, kita panggil pula panggilan ketiga. Jadi tolak ke faktor kesihatan ke pun dia tak nak pergi? Kadang-kadang faktor dia tak nak pergi, faktor kesihatan. Ada juga faktor-faktor sendiri.